Sumatera ini sejarah penting dunia tau ada dekat negara kita mungkin dia sekadar batu je dekat sini tapi dalam aa, situasi perang dunia kedua aa, kuasa Jepun Jerman Itali ni dianggap kuasa jahat itu sebenarnya dia bergantung pada sejarah lah siapa yang menulis sejarahnya sebenarnya tak ada jahat yang tak ada yang baik USA bom Hiroshima, Nagasaki itu pun dah kira jahat lah bunuh boleh juta-juta orang kan. Tapi hari ni kita nak cerita sikit pasal sejarah. Kenapa Jepun menjajah tanah Melayu. Sebab masa itu, dia orang kena sanction dengan US. Dia orang tak ada sumber tenaga. Jadi dia terpaksa. Dia terpaksa cari dan dia juga bertukar arah. Ha, dia kata dia mesti kena jajah tanah Melayu. Sebenarnya waktu itu, Malaysia, tanah Melayu ni apa semua, di bawah jajahan British. British sebenarnya, dia orang memang tahu bahawa Jepun akan menyerang tanah Melayu. Ha, cuma, dia tak tahu menyerang tu dari arah mana unit risikan british pada masa tu dia beranggapan bahawa Jepun akan serang daripada laut ikut Singapura sebab dekat situ banyak fasiliti daripada tentera-tentera uh, british lah ha, dia punya kapal perang dia punya pesawat apa semua dekat sana tetapi Jepun ni memang bijak dia serang daripada bahagian atas pertama dia masuk daripada kedah dia bincang dengan kerajaan Thailand dia kata Thailand dia tak nak jajah tapi dia nak minta laluan apa semua so Thailand jadi negara berkecuali dia masuk ikut Kedah dan yang kedua serentak juga dia masuk ikut Kelantan. Mula-mula ha, dia nak masuk ikut Mentakap tapi Mentakap masa tu line Selcom tak clear so dia masuk ikut Kelantan. Dia masuk ikut Kelantan because kedudukan geografi dan juga dia dah kaji kedalaman laut, kapal perang dia boleh lalu apa semua. Dia daripada Saigon 6 hari bulan Disember 1941 dan pada 7 hari bulan Disember dia sampai dekat sini, Pantai Sabak. Ha, ni Pantai Sabak tak nampak sangat lah sebab belah sana tu dalam 150 meter lagi aa, Laut So ini aa, Tugu yang dibuat oleh Kerajaan Negeri Kelantan Sebenarnya bagus aa, Saya kagum Kerajaan-kerajaan negeri Yang sanggup preserve Benda-benda ni So dia buat aa, Tugu peringatan dekat sini Laman pendaratan Jepun Pada 1941 Dekat Kuala Pak Amat Pantai Dasar Sabah Jepun sampai Tengah malam 7 Disember 1941 11.45 malam So bila dia sampai tu Walaupun sebenarnya dari segi teori British tidak bersedia Jepun nak datang tapi dia letak juga pertahanan dia dekat sini cuma pertahanan tu lebih banyak dekat sebelah selatan dekat sebelah Singapura. Jadi tentera yang tak banyak dekat sini Jepun datang dengan tiga armada perang bersama 5000 orang askar dia masuk dekat sini berlakulah serangan tebak menembak apa semua sekejap je. Sebab British memang tak kuat dekat sini, kubu-kubu apa semua tak banyak. Jadi dia masuk inilah kali pertama bermulanya perang Jepun terhadap tanah Melayu sebenarnya juga British dia ada persediaan tapi kubu-kubu dia tu ala macam nak tak nak jadi ada satu kubu dia nanti kita akan tunjuk dan kedudukan kubu tu sendiri dengan pantai ni jauh itu pun menjadi teka-teki jugalah jadi kalau anda nak tahu sejarah perang dunia kedua sebenarnya ini lokasi yang paling-paling sangat-sangat bersejarah ini sejarah penting dunia tau ada dekat negara kita mungkin dia sekadar batu je dekat sini tapi dari segi kalau anda suka sejarah macam saya, saya suka pergi tengok bangunan apa semua Saya suka tentang benda-benda macam ni Jadi untuk anda yang aa, nak tahu, aa, inilah Boleh datang dekat sini ha, Ini pula ialah kubu pertahanan British Yang didirikan di sepanjang laluan Ataupun dekat aa, Kelantan lah. Daripada Pantai Sabak sampai ke Kuala Besut Ada banyak, dulu memang ada banyak Dan termasuklah dekat Pantai Sabak yang kita tengok tadi tu Dia dah banyak yang dah terhakis ditenggelami laut dan sebagainya. Jadi kubu ni adalah pusat pertahanan tentera British untuk menghadapi serangan waktu Perang Dunia Kedua. Waktu Jepun apa semua, dia orang standby dekat sini untuk jaga. Dulu tak lah. Kedai-kedai ni semua tak lah. Lokasi yang ini, yang ini dekat cabang 3 Pengkalan Cepa. Jadi sebenarnya kalau anda lalu tepi jalan memang tak perasan pun tempat ni. Saya pun dah beberapa kali lalu pun memang tak perasan kecuali member tunjuk kan. Jadi kat sini dia boleh masuk ha, 9 hingga 12 orang Dibina sekitar tahun sampai 39 macam itulah Jadi dia duduk dalam ni Dia standby Kalau ada serangan Dia akan bertahan Dekat dalam ni Dia perbuat daripada pasir sungai Simen ni memang, memang kuat dan memang tahan lah Sekarang ni Tinggal lebih kurang 20 Unit kubu macam ni dekat sekitar Kelantan ha, Paling dekat atau paling senang jumpa Yang dekat sini lah, dekat cabang 3 uh, ha, pengkalan cepa ni. Dan sebenarnya saya berterima kasih kepada kerajaan negeri Kelantan sebab kerajaan negeri bagus dia jaga. Walaupun anda nampak dia tak proper macam kotor-kotor sikit eh, tapi at least dia buat lah. Dia barricade, dia buat pagar untuk kekalkan. Ini monumen sejarah yang bagi saya sangat sangat berharga lah. Kalau benda ni dekat Europe ke dekat negara-negara Asia yang lain, dia orang memang sangat sangat menghargai lah. Ha, sebab benda ni memang dia takkan muncul 2-3 kali lah. Kecuali kita kena jajah balik lah. Dan ini memang bukti, bukti sejarah yang memang wujud dekat kita dan kita memang kena hargai dia. Jadi kalau anda datang Kelantan, cuba datang tempat-tempat macam ni. Cuba bayangkan masa zaman-zaman dulu kena jajah apa semua kan. Ha tu pintu masuk dia, dia boleh bersedialah dekat dalam dia lepak main main daun teruk ke solitaire ke Pacman ke kan. Ha, itulah ha, sedikit, sedikit tentang sejarah yang ada di negeri Kelantan. Kalau anda Mungkin rasa saya ada fakta yang salah ke apa ha, Okey, tolong komen dekat bawah tu Kalau ada tempat-tempat menarik yang anda rasa Orang tak tahu tapi kena kita bagi tahu dan share dekat bawah tu insyaallah kami datang